welcome home. Selamat kembali ke BM New Life Online Service. Sekiranya Anda pertama kali bersama kami akan mengalu-alukan kebersamaan Anda. Jangan lupa untuk subscribe dan share this video to your friends and families. Dan kepada Anda yang setia, it's always a blessing to have a fellowship with you guys once again. Dan suka untuk saya ingatkan, dimanapun Anda berada, stay safe and stay connected with your Connect group. Are you guys ready to worship God? Dan tanpa membuang masa, mari kita bersama-sama tim praise and worship untuk worship session. Church online service with BM New Life Kuching. It's so happy to be with you, if all of you, wherever you are at this moment, at this very place. So our God is an awesome God, and we are here together, wherever we are right now. So if you are ready, I know you're ready, we're going to praise and worship God at His praise at this very moment. So come on, I bring it all and I pray together. Yes, Lord. Oh God, you're an awesome God. Ya Bapa, kami assure God sa mga Tuhan Yesus, karena Engkau memberi kami kesempatan Bapa pada saat ini Tuhan Yesus untuk bersama Bapa bersekutu pada tempat ini Tuhan Yesus, dimanapun kami berada tempat ini Bapa. Kami berjauhan berdekatan, kami percaya Tuhan Yesus Engkau yang menyatukan kami pada saat ini Tuhan Yesus. Di dalam nama-Mu Tuhan Yesus kami bersatu Bapa. Terima kasih Tuhan atas tempat dimanapun kami berada Tuhan Yesus. Haleluya Tuhan, yang kami ingin datang untuk memuji dan menyembah-Mu pada saat ini Tuhan Yesus. Haleluya Tuhan Bapa, kami serahkan segalanya dalam tangan-Mu Tuhan Yesus, yang akan membawa firman Bapa. Apapun yang akan disampaikan Tuhan Yesus, kami percaya Bapa itu adalah rema kehidupan untuk kami Tuhan Bapa. As we be encouraged Lord Father Jesus, for more and more of your glory Lord Father, for more and more of your victory in our lives. Thank you Lord Father Jesus. This is our prayer Lord. We're going to bring all our praise and worship to you, as to sing out and praise to you, Lord Father Jesus. In Jesus' name, Lord, we pray. Amen. Hallelujah. Come on. Let's sing out for Jesus.
nyatakan Dia kekuatan kita. Kita akan perasaan kita berserah pada Aku datang dan berserah, ku nyatakan Kau yang berkuasa dalam gelap, Kau setia, Kau cahaya hidupku. Kau kuatkan aku bertahan, Kau harapan dalam kesedihan.
hormat syukur kami naikkan kepada Engkau. Acara seterusnya kami serahkan dalam tangan-Mu ya Bapa. Kami rindu untuk tetap diam dalam hadirat-Mu. Haleluya Yesus. Ini doa kami Tuhan Yesus. Kami mau terus menyembah, memuji Engkau dimanapun kami berada pada saat ini. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, sama-sama kita katakan, amin. Haleluya. Shalom dan salam berkat kepada kalian semua yang telah memberikan masa untuk bersama bersekutu pada ibadah online minggu ini. Pada saat ini saya ingin membawakan kita ke dalam doa secara khusus untuk 5 perkara ini, yaitu untuk kerajaan Malaysia. Yang kedua, untuk gereja-gereja di seluruh Malaysia. Yang ketiga, berdoa untuk SIBBM Sabah, Semenanjung dan Sarawak, serta MDC yaitu Ministry Partner BM New Life. Untuk yang keempat, BM Sarawak yang merangkumi daripada kawasan Sematan hingga ke Lawas. Dan juga kelima yaitu untuk gereja kita yaitu BM New Life. Mari kita bersama berdoa. Haleluya Jesus. Hallelujah, Lord Father in heaven. We thank you, Lord Father, for this wonderful opportunity and time that you have given us to have this digital fellowship, Lord Father, on this online platform for this online service, Lord. Lord, we thank you, Lord Father, for the blessing that you've given to us from yesterday until today, Lord Father, and we pray, Lord Father, that you release your blessings upon us in the days to come, Lord Father. Tuhan, saya ingin datang kepadamu ya Tuhan untuk membawa doa ini kepada Engkau ya Tuhan, for these 5 prayer items, Lord Father. First, for the government of Malaysia, Lord, I come before you to pray, Lord Father, that you release your anointing, your blessing, Lord Father, upon the government of Malaysia, Lord Father, that the authorities, the economic sector, working sector, Lord Father, of this country, Lord Father, you will intervene, you will bless, Lord Father, and also you will spread out your glory, Lord Father, in Malaysia. For the authorities that govern Malaysia until today, Lord Father, Lord, release your wisdom, your anointing, lepaskanlah berkat, lepaskanlah kebijaksanaan kepada mereka ya Tuhan yang memimpin negara ini ya Tuhan, Lord Father, for all the leaders, bagi yang percaya maupun tidak percaya Tuhan. Lord, you move their hearts, Lord Father, that they will give their best, Lord Father, to serve the nation, and also give the best decision, Lord Father, in order to lead Malaysia into a better tomorrow, Lord. Tuhan, juga kami doakan untuk pemimpin-pemimpin dalam kerajaan Malaysia juga yang percaya kepada Engkau ya Tuhan, for those who believe in you, Lord Father. Lord, they are your ambassadors, Lord Father, to shine your glory to them, Lord Jesus, that they may be able to be an example, Lord Father, that a believer can lead the nation, Lord Father, that a believer can become an example, Lord Father, in leading the nation. Lord, we also pray for the economic situation in Malaysia, Lord Father. We pray, Lord Father, for recovery, for growth, Lord Father, for incredible growth, Lord Father, incredible recovery, Lord Father, in Jesus' name. That Malaysia will not be crippled by the economic recession, Lord Father. That Malaysia will bounce back, Lord Father, in Jesus' name. And also, Lord Father, we pray, saya doakan untuk gereja-gereja di Malaysia, Tuhan, regardless of denominations, Lord Father.
We pray, Lord Father, that all the churches in Malaysia, Lord Father, will become your base, Lord Father, your fortresses, Lord Father. Biarlah semua gereja ini Tuhan melaksanakan perintah-perintah-Mu ya Tuhan, yaitu untuk memulihkan segala bangsa di dunia ini dan di tanah ini ya Tuhan. Lord Father, that you give them the wisdom, Lord Father, the resources that they need, Lord Father, the people that they need, Lord Father, also. Lord, send people who are willing to serve, Lord Father. Send people who are willing to give their time to serve you, Lord Father, that they may be able to give their best as an offering that is sweet to you, Lord Father. Juga saya ingin doakan untuk gereja SIB atau BEM di Sabah, Sarawak, Semenanjung, dan juga termasuk juga untuk MDC, yaitu Ministry Partner BEM New Life, Lord Father. Dan Tuhan, saya ingin mendoakan agar semua gereja-gereja ini Tuhan, Engkau berkati, Engkau berikan berkat. You give them unlimited resources, Lord Father. I claim, Lord Father, that whatever that we need, Lord Father, whatever that we need that is in line with your will, in your plan, Lord Father, you will give without holding back. You will bless us that we may be able to give back to you, Lord Father, and that we may be able to spread out the gospel and also to carry out your will, Lord Father, your commandment, which is to disciple the nations, disciple everyone, Lord Father. Kami berdoa agar sentiasa semua gereja ini Tuhan diberkati, dicukupi Tuhan dari segi keuangan, keperluan juga Tuhan. Lord Father, pray, Lord Father, for MDC as well. Tuhan, lepaskan berkat kepada mereka Tuhan, Lord. Release your anointing, your blessings upon MDC, Lord Father, for they have been serving you loyally ever since they have been founded, Lord Father. That they have carried out your commandment to disciple the nations, disciple the people around them, Lord Father, and their effort to also produce books, Lord Father, to help new believers understand better your gospel, your grace, Lord, and for the efforts of translation, Lord Father, Lord, you give us all the resources that we need, Lord Father, that we may be able to help further carry out this discipling, Lord Father, not only through the cities, Lord Father, but also to the rural areas, Lord Father, for the people who have not known your name, your glory, your grace, Lord Father. Tuhan, saya juga ingin mendoakan untuk BEM Sarawak ya Tuhan, yang melengkumi kawasan dari Sematan hingga ke Lawas ya Tuhan. Lord, you have been good to us, so good to us, Lord Father. Dari awal sehingga sekarang ya Tuhan, Engkau memberikan kami firman-Mu ya Tuhan, Engkau berikan kami kasih karunia-Mu ya Tuhan, di mana kami telah datang kepadamu, kami menerima, kami mendengar daripada Engkau ya Tuhan, kebaikan Engkau, kasih Engkau ya Tuhan, firman Engkau yang telah mendidik kami sehingga sekarang ya Tuhan. Lord Father, for all the efforts that has been put into ministering, into outreach, into spreading your word, Lord Father, we pray, Lord Father, that you provide for us what we need, that we may be able to give back to you again, Lord Father. For this is all for your glory, for your kingdom, Lord Father. And Lord Father, I come before you, Lord Father, to pray, Lord, for SIB New Life, for BEM New Life, Lord Father, that you release your blessings, your anointing, Lord Father, from the top to the bottom of our church, Lord Father, from the congregation up until the leadership, Lord Father, wherever that we are, Lord Father. We may be sad now that we are unable to have fellowship physically, Lord Father, in your in the building, Lord Father, of BEM New Life, but we believe, Lord Father, thanks to the digital platform, Lord Father, that you have provided for us, Lord, we've been able to have our fellowship no matter where we are, Lord Father. We pray, Lord Father, for the leadership, Lord Father, that they continue to give their best, Lord Father, that you give them the strength, the wisdom that they need, Lord Father.
and only to help facilitate as well as lead the church, Lord Father. And we pray, Lord Father, for the pastors in this church, Lord Father, those advising us, and also, Lord Father, for Pastor Rusia, who is our main pastor currently, Lord Father. Tuhan, Engkau berkati, Engkau berikanlah segala apa yang pastor dan keluarganya perlukan, ya Tuhan. Tuhan, Engkau berkatilah pelayanan mereka, karena mereka sungguh setia melayani Engkau, ya Tuhan. Dan juga kami mendoakan agar apapun yang mereka perbuat, mereka buatkan dalam nama Engkau, ya Tuhan. Engkau akan menerima, Engkau akan memberkati mereka, dan mereka akan setia melayani Engkau, ya Tuhan. Lord Father, for all the members of the church, Lord Father, you bless us, Lord Father, wherever we are, whatever that we may do, Lord Father. Guide us, Lord Father. Carry us in your hands, Lord Jesus. That whatever that we do, you are always there with us, Lord Father. Kami mendoakan agar Engkau sentiasa menuntun kami, memberikan kami kekuatan, kebijaksanaan, agar semua yang kami lakukan, ya Tuhan, baik yang belajar maupun yang bekerja, Tuhan, atau yang sedang menunggu untuk pekerjaan, Tuhan, you know what's best for us. You will open the way, Lord Father, and we will not worry, Lord Father, for you are with us always, Lord Jesus. Tuhan, thank you, Lord Father, for this moment, for this time, Lord Father. I surrender all of these items unto your hands, Lord Father. Pray, Lord Father, that you will release your blessings, anointings, Lord Father. In Jesus' name I pray. Amen. Oke, shalom semua. So, sekarang kita akan masuk dalam offering sharing. So, before saya berdoa, saya share sedikit firman Tuhan yang saya ambil dalam 2 Korintus 9 ayat 7 yang mengatakan, hendaklah masing-masing memberikan menurut keleraan hatinya, jangan dengan sedih hati atau karena paksaan, sebab Allah mengasihi orang yang memberi dengan sukacita. So, firman Tuhan ini mengatakan kita haruslah memberi dengan sukacita. Jangan ada rasa dipaksa dan jangan rasa sedih untuk memberi. Tidak kiralah berapa amount yang Anda ingin berikan, kita harus memberi dengan sukacita. Sebab Tuhan tidak akan melihat berapa amount, tapi Dia mau melihat, Dia akan mengasihi lagi orang yang sangat memberi dengan sukacita. Amen. So, mari saya berdoa untuk kita semua. Kalian boleh pegang uang Anda masing-masing dan mari kita berdoa. Haleluya Tuhan, haleluya Bapa. Tuhan, terima kasih kesempatan ini Tuhan, Engkau telah menyertai kami sehingga kami masih bernafas pada hari ini, ya Tuhan. Tuhan, saya ingin berdoa, ya Bapa, khusus bagi anak-anak Engkau yang ada di rumah mereka masing-masing, ya Tuhan, atau dimanapun mereka berada pada saat ini, ya Tuhan, agar mereka, Tuhan, akan memberi dengan sukacita, ya Tuhan. Saya berdoa, ya Tuhan, agar mereka juga, ya Tuhan, tidak takut, ya Tuhan, tidak sedih dan tidak akan rasa dipaksa, ya Tuhan, dengan amount yang mereka berikan, ya Tuhan. Karena kami tahu, ya Tuhan, kami percaya, Tuhan, inilah masanya, Tuhan, kami ingin memberi yang terbaik karena Engkau telah menebus dosa kami di atas kayu salib, ya Bapa. Tuhan, kami mau serahkan, Tuhan, setiap anak-anak Engkau yang memberi, ya Tuhan, ke dalam tangan Engkau, ya Bapa. Tuhan, saya ingin berdoa juga, ya Bapa, khusus bagi anak Engkau, ya Tuhan, yang mengurus segala keuangan gereja New Life, ya Tuhan, agar dia diberi hikmat kebijaksanaan dalam segala perkara, ya Bapa. Bantu dia, Tuhan, agar dia terus menjadi saksi Engkau, ya Tuhan, dan terus menjaga setiap keuangan yang ada di gereja New Life, ya Bapa. Terima kasih Tuhan, terima kasih Roh Kudus. Ini doa kami, ya Tuhan, kami serahkan
sekali lagi ke dalam tangan Engkau. Dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amen. So bagi Anda yang mau transfer wang Anda, so Anda boleh kontak mana-mana leaders New Life untuk Anda membuat persembahan itu secara online. So terima kasih. Untuk renungan kita untuk worship hari ini, kita akan lihat kepada 1 Timotius bab 6 ayat 11 dan 12. Tetapi sebelum tu kita akan baca daripada ayat 3 hingga 12. So kita, kalau ada firman Tuhan, tolong buka kepada 1 Timotius bab 6 ayat 3 hingga 12. 1 Timotius bab 6 ayat 3. Jika seorang mengajarkan ajaran lain dan tidak menurut perkataan sihat, yakni perkataan Tuhan kita Yesus Kristus, dan tidak menurut ajaran yang sesuai dengan ibadah kita, ia adalah seorang yang berlagak tahu, padahal tidak tahu apa-apa. Penyakitnya ialah mencari-cari soal dan bersilat kata yang menyebabkan dengki, cedera, fitnah, curiga, percecokan antara orang-orang yang tidak lagi berfikiran sihat dan yang kehilangan kebenaran.
yang mengira ibadah itu adalah suatu sumber keuntungan. Memang ibadah itu kalau disertai rasa cukup memberi keuntungan besar. Sebab kita tidak membawa sesuatu apa ke dalam dunia dan kita pun tidak membawa apa-apa keluar. Asal ada makanan dan pakaian, cukuplah. Tetapi mereka yang ingin kaya terjatuh ke dalam pencobaan, ke dalam jerat dan ke dalam berbagai-bagai nafsu yang hampa dan yang mencelakakan, yang menenggelamkan manusia ke dalam keruntuhan dan kebinasaan. Kerana akar segala kejahatan ialah cinta wang. Sebab oleh memburu wanglah beberapa orang telah menyimpang dari iman dan menyiksa dirinya dengan berbagai-bagai duka. Tetapi engkau, hai manusia Allah, jauhilah semuanya itu. Kejarlah keadilan, ibadah, kesetiaan, kasih, kesabaran dan kelembutan. Bertandinglah dalam pertandingan iman yang benar dan rebutlah hidup yang kekal. Untuk itulah engkau telah dipanggil dan telah engkau ikrarkan ikrar yang benar di depan banyak saksi. But you, men of God, flee from all this and pursue righteousness, godliness, faith, love, endurance, and gentleness. Fight the good fight of faith. Take hold of the eternal life to which you were called when you made your good confession in the presence of many witnesses. So untuk pagi ini saya akan lihat kepada ayat 1 Timotius 6 ayat 11 dan 12, dan tema ialah bertandinglah dalam pertandingan yang benar. Bertandinglah dalam pertandingan yang benar, iaitu daripada ayat 11 dan 12. Kita semua maklum bahawa di dalam kehidupan kita mengalami banyak keadaan. Kalau saya tanya soalan, apakah kesamaan antara kalau kita mengikuti satu plan diet, perancangan program untuk latihan, program latihan, perkahwinan dan hidup sebagai Kristian. 4 perkara ini, apakah kesamaan? Kalau saya tanya soalan, apakah kesamaan antara diet, exercise, perkahwinan dan Christian life? Kalau kita renung sedikit masa, kita lihat bahawa diet, exercise, perkahwinan dan Christian life biasanya kita mula dengan penuh keseronokan dan nampaknya senang. Tetapi lama kelamaan susah juga untuk mengikuti diet ataupun exercise plan yang kita ada. Sama juga perkahwinan, pada mulanya penuh dengan kerayaan dan kesukaan, penuh dengan cinta. Tapi lama kelamaan kita memerlukan komitmen yang tinggi untuk meneruskan seperti yang kita memulakan. Sama juga sebagai seorang atlet, seorang yang menyediakan diri sebagai untuk pelarian ataupun sukan, ataupun seorang petani. Kalau dia nak adakan ladang dia mula dengan dia kena ada kesabaran, kena tunggu lama sebelum kita dapat hasil. Bukan sesuatu perkara yang kita buat dengan senang, cepat kita dapat hasil. Sebagai seorang murid yang belajar dekat universiti atau college pun sama. Kita mula college, tetapi kita kena sabar, kita kena tekun, kita kena berdisiplin untuk berjaya dalam pembelajaran kita. Permulaan adalah senang, mengakhiri adalah sesuatu perkara yang susah. Bermula dengan baik adalah senang, tetapi berakhir dengan baik merupakan perkara yang lain. Pada saya, selalu saya ingatkan kawan-kawan saya dan juga rakan-rakan saya dan di gereja bahawa permulaan adalah senang, starting well is easy, tetapi mengakhiri dengan baik adalah perkara yang lain. Sama juga ramai kita sebagai seorang Kristian. Kita telah lahir dengan penuh kecintaan kepada Yesus. Namun, bukti kematangan kita kadang-kadang tiada. Apabila kita sebagai pengikut Yesus, kita tidak menunjukkan bahawa kita telah berdisiplin untuk ke arah kematangan. Kita juga maklum bahawa kita kenal ramai orang Kristian di kampung kita, ataupun di sekolah, ataupun di gereja kita.
mereka telah mula dengan baik, tetapi lama kelamaan mereka punya cinta kepada Tuhan telah jadi sejuk. Dan juga ada ramai yang kita tahu sebagai individu yang aktif di gereja, tapi makin lama selepas mereka berkahwin ataupun mereka menjadi ibu bapa, mereka telah kurang perlibatan mereka di gereja dan cinta mereka dan kepada Yesus dan juga kepada pelayanan Tuhan juga adalah kekurangan. Ramai bermula dengan baik, tetapi tidak mengakhiri dengan baik. Dan kadang-kadang dalam perjalanan kita sebagai seorang Kristian juga, kita pun selalu lebih suka mengadakan pengalaman kerohanian, pengalaman agama yang senang. Kalau boleh kita nak attend satu conference ataupun attend satu program, menghadiri satu program di mana kita dengar muzik yang hiburan yang baik, seorang yang penyampai yang begitu kuat dan begitu bersemangat, kita menghadiri program tu dan kita pun termasuk, kita merasa begitu baik, begitu seronok, begitu rapat dengan Tuhan. Tapi lepas tu apabila kita balik dalam seminggu, sebulan, kita balik kepada keadaan yang biasa. Kita kadang-kadang tidak ada semangat yang kuat untuk mengadakan perintisan yang lama. Mengikuti apprentice yang memerlukan komitmen yang tinggi, disiplin yang tinggi. Kita selalu suka kalau boleh adakan cara yang lebih senang. Tetapi hidup kita, tak kira sebagai seorang pelajar ataupun sebagai dalam perkahwinan ataupun dalam kerjaya kita ataupun kita sebagai seorang Kristian, sebenarnya kita mula dan adalah satu perjalanan yang lama, perjalanan yang memerlukan komitmen yang tinggi. Apabila Paulus tulis surat ini kepada Timotius, dia juga mula dalam ayat 3 hingga 9 apabila kita baca, dia lihat dan ingatkan Timotius bahawa orang yang bermula dengan baik tidak semestinya teruskan perjalanan mereka dengan Yesus dengan baik. Dan di sini Paulus menarik perhatian Timotius kepada pemimpin di gereja. Mereka yang memainkan peranan yang penting di gereja. Bermula dengan baik, tetapi lama kelamaan komitmen mereka tidaklah sama. Dan daripada ayat 3 hingga 9, kita lihat Paulus memberitahu kepada Timotius, lihatlah mereka telah mula bercakap seperti orang yang berpengetahuan dan mereka jauhkan diri daripada menerangkan tentang Yesus kepada cerita-cerita yang mereka suka, cerita-cerita yang mereka ingat orang lain suka mendengar. Mereka punya doktrin telah berlainan. Doktrin mereka berlainan dan mereka juga tidak menganggap kesalehan itu penting. Godliness itu tidak penting kerana godliness memerlukan membuat keputusan untuk mengelakkan dosa dan sanggup menyerah diri kepada dan mengikuti kehendak Tuhan kita. Mereka juga seperti mereka yang mendengar mereka tidak menganggap kesalahan itu penting. Dan apa yang malangnya ialah mereka ni pemimpin di gereja, malangnya mereka cuba jalan yang senang, cuba memberi cerita yang mengikut kehendak pendengar mereka dan mereka sendiri menggunakan peranan mereka untuk keuntungan diri mereka sendiri. Mereka telah menjatuh cinta kepada kewangan. Itulah ayat 8 dan 9. Mereka menggunakan peranan mereka sebagai pemimpin di gereja untuk keuntungan mereka sendiri. Dan akhirnya mereka juga sanggup menafikan kebenaran kitab. Inilah keadaan yang berlaku pada masa itu. Semasa Paulus menulis kepada Timotius. Dan Paulus mengatakan kepada Timotius dan ayat 10, kalau kita baca ayat 11, dan dia kata, Pak Timotius, kau adalah anak seorang orang Tuhan. You are a man of God. Perkataan itu manis sangat. You are a man of God. Dalam perjanjian baru,
hanya ayat ini saja di mana seorang yang mengikut Yesus dipanggil sebagai man of God. Dalam perjanjian lama, kita lihat 2-3 orang telah dipanggil sebagai man of God. Tapi dalam perjanjian baru, hanya ayat ini saja. Seorang dipanggil sebagai man of God. You man of God. Orang Tuhan. Dan dia kata, you man of God. Dan dia menasihatkan dia 3 perkara. Yang pertama, dia menasihatkan Timotius, jauhkanlah diri daripada dosa. Jauhkanlah diri daripada dosa. Yang kedua, ialah mengikutilah, kejarlah. Jauhkanlah, kejarlah dan bertandinglah. Dan kalau kita dalam kehidupan kita nak adakan perjalanan yang akan mengakhiri dengan baik, perjalanan kita untuk mengikut Yesus. Kalau kita nak ikut perjalanan yang mengikut Yesus yang baik. Sama juga kalau kita belajar, kita nak habiskan pelajaran kita. Kalau kita berkahwin, kita nak menentukan perkahwinan kita akan habis sampai Tuhan panggil kita balik. Kalau kita menjadi seorang pengikut Yesus, kita pun nak menjadi setia sampai akhir. Seperti Paulus telah mengatakan dalam 1 Korintius ayat 9, bab 9 ayat 24 dan 25. Saya baca dalam bahasa Inggeris. You know that many runners enter a race and only one of them wins the prize. So run to win. Athletes work hard to win a crown that cannot last, but we do it for a crown that will last forever. Kalau kita menjadi seorang atlet dalam pelarian, kita mesti lari untuk menang. Dan pelarian tu kita kena berusaha dengan baik, dengan kuat. We have to work hard supaya kita akan mengakhiri pelarian tu dan menang. Dalam Ibrani 12 ayat 1, Ibrani 12 ayat 1, gambaran yang sama diberi di dalam ayat tu. Therefore, since we are surrounded by a cloud of witnesses, let us throw off anything that hinders us and the sin that so easily entangles us. Let us run with perseverance the race marked out for us. Kita dapat gambaran yang sama. Let us throw off. Jauhilah, throw off. Dan larilah, let us run, kejarlah. Dan bertandinglah, kita mesti ada perseverance, kita mesti ada perseverance. So, macam mana, secara manakah kita dapat menentukan kita memenuhi jarak kita? We finish our race. Kita akan mengakhiri apa yang Tuhan panggil kita. We will finish the race. Macam mana kita boleh habiskan perjalanan kita dengan baik sebagai seorang Kristian? Soalan ini adalah penting kepada kita pada pagi ini kerana kita mesti nak habiskan perjalanan kita sebagai Kristian, pengikut kita sebagai seorang murid Yesus dengan berjaya. We must finish the race well. So yang pertama, Paulus memberitahu pada Timotius, larilah, flee these things. Apakah yang dimaksudkan dalam ayat dia apabila dia kata jauhkanlah diri daripada perkara-perkara ini. Flee these things. Dan apabila dia kata flee these things, kita dapat beberapa daripada ayat yang lain. Kata kalau you lihat, kalau you baca 1 Korintius 6:18, dia juga dengan perkataan jauhilah daripada perkara-perkara yang tidak moral. Jauhilah daripada perkara-perkara yang tidak bermoral. Sexual morality adalah satu yang menjadi perangkap kepada sesiapa pun. So yang tu kita kena lari daripada perkara-perkara yang tidak bermoral. Yang kedua, 1 Korintius bab 10 ayat 14 mengatakan kita juga kena larikan, jauhkan diri. Kerana itu saudara-saudaraku yang kekasih, jauhkanlah penyembahan berhala. Penyembahan berhala bermakna kita jauhkan diri daripada idolatry. Apa saja agama-agama yang lain ataupun apa saja yang mengambil tempat Tuhan kita dalam kehidupan kita. Kita meletakkan Tuhan kita sebagai yang terutama di dalam kehidupan kita. Tapi kalau kejaya kita, duit, kita suka duit ataupun kita suka individu-individu tertentu, kalau dia ambil perkara yang terpenting dalam hidup kita, iaitu Tuhan, dia akan menjadi idolatry juga.
Dan yang ketiga, 2 Timotius 2:22, Paulus juga telah mengatakan, sebab itu jauhilah nafsu orang muda. Kejarlah keadilan, kesetiaan, kasih dan damai bersama-sama dengan mereka yang berseru kepada Tuhan dengan hati yang murni. Jauhilah nafsu orang muda. So kita lihat 3 perkara yang kita kena jauhkan diri kita. Yang pertama, jauhkan dirimu daripada percabulan seksual, yang perkara-perkara yang tidak bermoral. Yang kedua, kita jauhilah penyembahan berhala daripada idolatry. Yang ketiga, jauhilah nafsu orang muda. Nafsu orang muda. Kita kena pandai untuk melarikan diri daripada perkara-perkara yang akan menarik hati kita daripada Tuhan kita. Masa kita daripada Tuhan kita, cinta kita daripada Tuhan kita. Seperti yang Paulus telah sebut dalam ayat 3 hingga 9, mereka yang telah menjadi pemimpin di gereja, mereka telah mencintai wang. Mereka telah melakukan peranan dan tanggungjawab mereka untuk kepentingan wang, untuk kepentingan diri mereka. Dan mereka juga sanggup bertukar doktrin mereka untuk mencapai kehendak mereka. Kita kena belajar macam mana kita kena lari. Ayat yang begitu jelas tentang cara mana, apakah yang kita berlari daripada, ialah daripada 1 Yohanes 2:16. 1 Yohanes 2:16. 1 Yohanes 2:16 mengatakan, barang sesiapa mengatakan bahawa ia ada di dalamnya, ia wajib hidup seperti Kristus telah hidup. Ia hendaklah hidup seperti Kristus telah hidup. Dan kerana apa yang berada di dalam dunia, iaitu the cravings of sinful man, keinginan nafsu, the lust of the eyes, iaitu keinginan mata, dan boasting tentang apa yang kita ada dan tidak ada, keangkuhan hidup. Semua ini datangnya bukannya daripada bapa kita tetapi daripada dunia. 1 Yohanes 2:16 telah memberi begitu jelas tentang apakah yang kita kena lari. Kita kena lari daripada duniawi. Kita kena lari daripada duniawi. Apakah yang dimaksudkan duniawi? Duniawi bermakna keinginan nafsu, the lust of the flesh. Di mana apa yang penting kepada kita ialah apa yang memuaskan diri kita. Segala yang memuaskan diri kita. Sebagai contoh, kalau kita memerlukan makanan, makanan tu ialah satu keperluan kita. Tapi kalau kita mencari makanan yang sedap, yang baik, dan kita ada keinginan yang saya mesti makan tu, yang tu menjadi satu yang kita suka hanya untuk memuaskan diri kita, to gratify ourselves. Ataupun kalau di rumah, kalau Tuhan memberikan kita sesuatu seperti rumah itu adalah keperluan kita. Tetapi kalau kita nak rumah yang canggih, yang baik, kerana itu akan supaya kita berbangga, kita rasa puas dengan itu, yang tu untuk adalah keinginan nafsu kita. So, perkara-perkara yang biasa boleh menjadi keinginan nafsu kalau kita tidak mengawal diri kita. Hidup dengan perasaan bukan untuk ketaatan kepada Tuhan. Kita punya pemikiran adalah lebih kepada apa yang ada di dalam dunia kita, dan bukan tentang apa perkara-perkara yang kekal. Kita hidup dengan perasaan, bukan dengan ketaatan kepada Tuhan kita. Itulah keinginan nafsu. Kita kena lari daripada itu. Yang kedua, kita kena lari daripada keinginan mata. Iaitu segala yang kita lihat, kita tidak boleh menutup mata kita. Segala yang kita lihat, yang masuk dalam perhatian kita dan akhirnya menjadi sesuatu yang kita nak. Kita lihat orang yang cantik, rambut yang panjang, muka yang cantik, kita nak jadi seperti mereka. Kita lihat orang yang ada kepunyaan banyak, mereka ada duit, mereka ada kereta yang mewah, dan kita pun nak jadi seperti mereka. Meningkatkan keinginan keseronokan dengan perolehi barangan, status luaran. Itulah apa yang menjadi satu penarikan kepada kita, bukan perwatakan saleh. Apa yang berada di luar akan boleh menjadi penarikan kepada kita. Ramai orang Kristian terperangkap dalam ni. Mereka bermula dengan baik, tetapi lama kelamaan apabila mereka dapat kerja,
Apabila mereka dapat promotion dan mereka dapat gaji yang lebih tinggi, keinginan mereka makin lama makin meningkat dan mereka ingin mengadakan perkara-perkara yang ada di dalam dunia. Lust of the eyes. Yang ketiga ialah keangkuhan hidup, the pride of life. Di mana kehidupan kita berpusat kepada di mana kita memikirkan tentang diri kita saja. Yang penting ialah kita. Dan kita bukan saja penting yang adalah kita suka menceritakan tentang diri kita. Apa yang kita telah mencapai, apa yang kita telah buat, apa yang kita mempunyai. Yang itu menjadi sesuatu yang kita suka menghiburkan kawan-kawan kita supaya mereka akan melihat kepada kita. Mereka tidak, the pride of life ialah apabila kita tidak menghiraukan Tuhan dan kita tidak mementingkan apa yang berlaku di dalam akhirat. Dan oleh itu, Paulus telah memberikan beritahu kepada Timotius, janganlah ikut mereka seperti mereka yang menggunakan firman Tuhan dan peranan mereka untuk kepentingan mereka sendiri. Di mana doktrin mereka adalah salah, di mana mereka adalah angkuh, mereka tidak menyerah kepada kitab dan menggunakan peranan mereka hanya untuk mempromosikan pandangan mereka. Mereka mementingkan diri mereka dan mereka menyembunyikan kebenaran. Agama hanya digunakan untuk keuntungan diri dan bukan untuk kesalehan. They use their position for personal gain and not for godliness. So kita kena tahu cara mana kita kena lari kerana dosa membahayakan orang Tuhan. Sin brings dangers to the man of God. So yang pertama kita kena tahu cara mana kita kena lari. Yang kedua ialah bahawa kita kena tahu apakah yang kita mengejari. Di sini Paulus kata, you lari daripada perkara-perkara yang tidak baik, daripada dosa. Dan kita kena kejar perkara-perkara yang Tuhan nak kita tahu. Apa yang Yesus telah mengajar kita. Kita hidup berfokus kepada perkara-perkara yang kekal, bukan perkara-perkara yang sementara yang ada di dalam dunia. Seperti Matius 6:33 berkatakan, tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. Dan sama juga di dalam 2 Korintians 5 ayat 9 dan 10, dia telah mengatakan, sebab itu juga kami berusaha, baik kami diam di dalam tubuh ini maupun kami diam di luarnya, supaya kami berkenaan kepadanya. Sebab kita semua harus menghadap takhta pengadilan Kristus, supaya setiap orang mempunyai apa yang patut diterimanya sesuai dengan apa yang dilakukan di dalam hidup ni, baik ataupun jahat. Hidup kita mesti berkenaan kepada Tuhan kita. Kita bertanggungjawab. Akhirnya kita akan laporkan diri kita kepada Tuhan kita. Kita kena fokus kepada perkara-perkara yang kekal, perkara-perkara kerohanian. Dan Paulus telah memberitahu Timotius 6 perkara yang dia kena memberi perhatian. Dia kena kejar 6 perkara. Yang pertama ialah dia kata, kejarlah keadilan, kebenaran. Kejarlah keadilan, kebenaran. Maksud Paulus kepada Timotius adalah keadilan ialah apa yang kita tahu daripada firman Tuhan. Tadi kita kata orang-orang yang mengajar perkara yang bukan doktrin daripada firman Tuhan. Dia menggalakkan Timotius supaya dia ajar apa yang penting, apa yang dia dapat daripada firman Tuhan. Apa yang dia dapat daripada firman Tuhan. 1 Yohanes 3 ayat 7 mengatakan, anak-anakku, janganlah membiarkan seorang pun menyesatkan kamu. Barang sesiapa yang membuat kebenaran adalah benar. Barang sesiapa sama seperti Yesus Kristus adalah benar. Kita kena ikut apa yang benar. Kita kena selaras dengan apa yang benar, iaitu daripada firman Tuhan. Dan yang ini juga bermakna kita kena mempraktikkan kebenaran. Kita kena mempraktikkan, bukan percaya kepada kebenaran, tetapi mempraktikkan kebenaran. Yang itu pertama, kejarlah keadilan. Yang kedua,
Dia mengatakan kepada Timotius, kejarlah ibadah kesalehan. Ibadah kesalehan. Kesedaran akan kehadiran kudus Tuhan. Kita kena sentiasa ingat kita sebagai orang Kristian, kita sebagai pengikut Yesus, Yesus adalah bersama kita. Malahan firman Tuhan kata, Roh Kudus adalah di dalam hati kita, adalah bersama kita, sentiasa bersama kita. Kita kena sentiasa adakan kesedaran tentang perkara ini. Kita kena takut kepada Tuhan dan menjauhi daripada dosa. Kerana kita nak memastikan kita sentiasa menunjukkan cinta kita kepada Tuhan dengan menjauhi daripada dosa dan mengikuti Tuhan. Kita semua termaklum bahawa dalam firman Tuhan dia kata kita mesti menjadi seorang yang holy seperti Tuhan kita adalah. Be holy as our heavenly Father is holy. Be perfect as our Father in heaven is perfect. Kita jangan lari daripada what we should be the best for God. We should be holy. We should be perfect. Kerana kita mencintai Tuhan. Dan kalau kita mencintai Tuhan, kita akan menjauhkan dari diri kita daripada dosa. Kita akan berdisiplin untuk kesalehan. We will be disciplined for godliness. Bukan seperti cikgu-cikgu yang salah tadi. They don't like godliness kerana yang itu memerlukan disiplin. Kita sebagai seorang pengikut Yesus, as a man of God, we pursue righteousness. Kita pursue godliness. Dan kita juga ikut kejari kesetiaan. Kita kejari iman. Kita percaya kepada Tuhan dalam segala situasi. Tak kira situasi yang susah ataupun situasi yang senang, kita percaya kepada Tuhan. Kita percaya kepada janji Tuhan. Kalau kita menghadapi kesukaran, kita menghadapi kesusahan, kita masih percaya kepada Tuhan. Kita bukan menjadi pengikut Yesus yang setia apabila semua perkara jadi senang, semua perkara jadi mengikut kehendak kita. Tidak. Kita adalah seorang yang kejari kesetiaan tak kira keadaan di dalam hidup kita. Yang keempat ialah dia kata pada Timotius, kejarilah kasih. Kejarilah kasih. Kasih di sini bukan mengasihi diri kita tetapi mengasihi Tuhan dan juga mengasihi mereka yang ada di dalam gereja. We must love the people of God. If we love God, we must love the people of God. And we must be genuine in our love for the people of God. Sama juga kita kasih bersama dengan manusia. Kerana ciri seorang pengikut Yesus, ciri seorang the man of God ialah kasih sayang. Kasih sayang kepada Tuhan, kasih sayang kepada rakan kita di dalam gereja dan juga kepada manusia. Persulah kasih sayang. Dan segala yang kita buat bukan untuk seketika saja. Tetapi kita mesti menunjukkan yang itu adalah ciri-ciri kita. Kita mesti menunjukkan kesabaran ataupun dalam bahasa Inggeris kita pursue perseverance. Bermakna kita akan steadfast. Tak kira keadaan susah ataupun senang. Cekal walaupun dalam keadaan susah. Percaya kepada Tuhan setiap hari. Percaya dalam bahawa Yesus akan balik. We are not going to give up. We are going to believe. We are going to stay firm because we know that Jesus is coming soon. And we will be faithful. So kita kejarilah kesabaran. Dan yang keenam, Paulus mengingatkan Timotius, kejarilah kelembutan. Kadang-kadang kita sebagai Kristian, kita ingat kelembutan adalah kelemahan. Tetapi tidak. Kelembutan bermakna kita adalah menunjukkan kekuatan kita adalah terkawal. Kekuatan yang kekawal. Kita tidak akan cepat marah, cepat hilang pengawalan kita. Tetapi sebagai seorang Kristian, walaupun dalam keadaan yang susah, walaupun apabila kita menghadapi individu-individu yang bukan senang menghadapi, tetapi kita menunjukkan gentleness, kelembutan. Kerana itulah cara Yesus kita, cara Tuhan untuk kita, di mana kita akan sentiasa menunjukkan kelembutan. Ini adalah 6 perkara yang telah digalakkan supaya Timotius akan menunjukkan.
Dia kena lari, menjauhkan diri daripada dosa, dan dia akan mengejari righteousness, godliness, gentleness, dan 6 perkara yang kita telah lihat tadi. Dan dalam 6 perkara ni, dia bukan senang. Kerana kita untuk menghabiskan perjalanan kita, untuk menghabiskan pelarian kita, untuk menghabiskan kerja kita sebagai seorang petani, kita kena berusaha. To go the distance, kita mesti berusaha. Kita mesti tabah. Kita mesti orang Tuhan yang mesti kejar 6 kualiti ini. Dan itulah, dan sepanjang hidup kita kena kejar 6 perkara, 6 ciri-ciri ini. Satu, kita kena menjauhkan diri. Yang kedua, kita kena kejari 6 perkara. Yang ketiga ialah kita kena berjuang untuk iman kita. Berjuang untuk iman kita. Perkara ini adalah juga menjadi satu cabaran kepada Timotius yang Paulus telah mengatakan. Apabila kita kata berjuang untuk iman, fight for the faith, bermakna iman seperti yang telah ditunjukkan dalam firman Tuhan. Seperti yang kita dilihatkan dalam firman Tuhan. Bukan seperti yang tadi kita lihat, mereka tukar doktrin-doktrin yang telah diajari oleh Tuhan Yesus kita. Mereka tukar doktrin mengikut kehendak mereka, untuk keuntungan mereka. Yang itulah sebab Iblis sentiasa menyerang doktrin-doktrin yang kukuh. Apabila kita kata kita adalah Kristian, kita tahu ramai orang yang panggil mereka Kristian, tetapi kepercayaan mereka adalah berbeza daripada apa yang tulis dalam firman Tuhan kita. Kerana Iblis sentiasa suka menukar doktrin yang kita percaya. Yang itulah dalam Yudas 3 ayat 3 begitu baik ayat ni, dia kata tetap berjuang untuk mempertahankan iman yang telah disampaikan kepada orang-orang kudus. Tetap berjuanglah untuk pertahanan iman yang telah disampaikan kepada orang-orang yang kudus. We must contend for the faith. So apabila Paulus mengatakan kepada Timotius, berjuanglah untuk iman, contend for the faith. Kerana kita ialah menjaga firman kita. Pastikanlah firman kita adalah firman yang seperti Yesus mengajar kita, seperti yang ada di dalam Alkitab kita. Sepanjang sejarah gereja kita boleh, kalau kita baca sejarah gereja, perjuangan telah berulang terhadap ajaran-ajaran yang sesat yang membinasakan gereja. Dan banyak kali gereja telah datang bersama dan mengadakan majlis untuk mengeluarkan akidah, untuk membetulkan ajaran-ajaran yang salah. Kerana ajaran doktrin adalah penting di dalam gereja. Kita sebagai pengikut Yesus, kita mesti tahu tentang doktrin kita. Sebagai contoh, saya nak bagikan contoh 5 prinsip tentang kepercayaan kita sebagai seorang Kristian yang kita tidak boleh kompromi dengan sesiapa pun. Yang pertama ialah prinsip bahawa Alkitab sajalah autoriti kita yang tertinggi. Kita sebagai Kristian hanya percaya kepada Alkitab. Apa yang ditulis adalah Alkitab. Kepercayaan kita tidak ada Alkitab dan sesuatu. Tidak. Alkitab sahajalah autoriti kita yang tertinggi. Yang kedua, kita diselamatkan oleh Yesus Kristus melalui iman saja. Bukan melalui iman dan perbuatan kita. Bukan faith and works. Kita diselamatkan oleh Yesus Kristus melalui iman kita. Jangan kita mendengar orang lain yang kata, tidak boleh, kita mesti ada menunjukkan perbuatan. Kita mesti membuat ikut peraturan-peraturan tertentu. Tidak. Kita percaya hanya iman saja yang menyelamatkan kita. Yang ketiga, kita diselamatkan oleh kasih karunia Tuhan saja. Bukan atas perbuatan kita, bukan atas kebaikan kita, our own righteousness yang kita dapat karunia daripada, kita dapat keselamatan daripada Tuhan. Tidak. Kita dapat karunia kasih daripada Tuhan because of grace alone. Yang keempat ialah Yesus Kristus sahajalah Tuhan dan penyelamatkan kita. Yesus adalah Tuhan. Yesus adalah penyelamat kita. So, yang itu adalah kepercayaan kita. Jangan sesiapa pun membawa ajaran yang lain. Yesus adalah juru selamat kita. Yesus adalah Tuhan kita. Dan kita hidup kita adalah untuk kemuliaan Tuhan saja. We live for the glory of God and for the glory of God alone.
Ini adalah 5 prinsip tentang kepercayaan kita yang telah dikeluarkan selepas reformasi, selepas Martin Luther telah mengeluarkan apa yang menjadi penting kepada kita berdasarkan firman Tuhan kita. So kita mesti tahu dan percaya, kita mesti tahu firman kita, iman kita, dan kita mesti defend kita punya kepercayaan. Ramai orang di dalam dunia pada masa ini sentiasa menceritakan tentang pencinta damai yang promosikan perpaduan kasih sayang, dan mereka kata kita mesti mencari di mana kita ada persamaan, dan kalau kita kata yang tu salah, mereka akan menyerang kita, kata kita ni tidak boleh. Kita boleh kata orang lain tu salah, dan kita tidak boleh kata hanya kita betul. Mereka nak cuba mengadakan kesamaan, tidak bermakna kita ikut mereka. Kita juga dekat universiti sebagai contoh, banyak kali kita dipanggil untuk menghadiri interfaith dialogue. Tapi kita kena tanya, apa tujuan mereka? Apa yang mereka menyampaikan kepada kita? Apakah objektif mereka? Kita sebagai Kristian, kita tahu Jesus is the only way, the truth and the life. Tidak ada kesamaan dengan kepercayaan yang lain. So kita kena jaga, kita kena defend the faith. Itulah yang Paulus telah memberitahu kepada Timotius, fight for the faith. Saya bagi 4 contoh. Polycarp adalah seorang yang menjadi pemimpin dulu apabila dia cakap, dan mereka telah cabar mereka supaya dia bertunduh kepada Caesar. Dia kata tidak, saya hanya akan bertunduh kepada Tuhan saya saja. Akhirnya dia dibakar hidup untuk kerana iman dia. Sama juga Wycliffe telah menerjemahkan firman Tuhan kepada bahasa Inggeris kerana kita semua boleh ikut dan memahami firman Tuhan. Ramai yang menentang dia, tetapi dia fought for the faith. Bonhoeffer telah dipenjarakan dan Hitler telah pastikan dia digantung mati kerana iman dia. Seorang yang kita sentiasa dengar lagu I have decided to follow Jesus. Lagu itu ditulis oleh seorang yang dipanggil Noxing daripada Assam. Dia dan keluarga dia telah dibunuh. Tetapi masa dia dibunuh, dia menyanyikan lagu itu, I have decided to follow Jesus. Seorang yang lain seperti Sadhu Sundar Singh telah gunakan apa yang disebut dan telah mengadakan lagu yang kita sentiasa nyanyi. Yang ini sebagai contoh saja. Kita di dalam pada zaman ini, Tuhan memerlukan kita to fight for the faith. 3 perkara. Yang pertama, jauhkan diri. Yang kedua, kejarilah. Yang ketiga, fight for the faith. Kita mesti tabah. Kita mesti pegang pada kehidupan yang kekal. Seperti yang Paulus telah sebut dalam ayat 12. Peganglah kepada hidup yang kekal. Kita mesti, Tuhan telah memanggilkan kita. Tuhan telah memberikan kita hadiah yang percuma. Bukan kerana kita layak untuk mendapatkan itu. We have got grace. God has given us gifts. Kita pegang kepada apa yang Tuhan telah memberikan kepada kita. Dan kita pastikan kita akan mengakhiri perjalanan kita dengan baik. Janganlah bermula dengan baik, tetapi mengakhirilah perjalanan kita dengan baik. Saya nak ingatkan semua golongan muda. Today you follow Jesus in the university. Today you follow Jesus in the college. But I want to challenge you. Life is not going to be the same for you. Tomorrow you are going to work. You're going to get money. Tomorrow you're going to get married. You're going to have children. You're going to have responsibilities. Where is your faith when you change your status in life? As an example, I know many friends from Sarawak are now working in Singapore. Many of them are in Semenanjung, Malaysia. They have started working. Are they attending church? Are they faithful to God? Now when Paul tells Timothy bahawa kita kena menjauhkan diri, kita kena menghindari dan kita kena melawan. Ini adalah satu nasihat yang semua kita kena pegang kuat. Seperti yang telah disebut dalam Efesus 6:12. We do not wrestle against flesh and blood, but against the rulers, against authorities, against cosmic powers over the present world, against spiritual forces of evil in heavenly places.
Kita berlawan dengan iblis. Kita berlawan dengan the rulers of this world. We have to fight for our faith. Kita mesti persevere. Kita mesti ada kekuatan diri. Seperti dalam in James chapter 1 verse 12 it says, "Blessed is the man who remains steadfast under trial. For when he has stood the test, he will receive the crown of life, which as God has promised to those who love him." To be a man of faith, to be a man of God, memerlukan kesanggupan kita untuk menjadi steadfast, to be strong. We need to strive. Kita kena berusaha. Kita kena we have to be very committed, and we have to be committed for life. So sebagai rumusan, kita kena menjauhi diri kita daripada dosa. Kita kena mengejar 6 perkara yang Paulus telah ingatkan kepada Timotius. Dan saya rasa yang penting juga kita kena bertanding. We have to fight. We have to fight. We cannot just let the world overtake us. And dalam usaha ini merupakan kerja yang keras dan kita kena berusaha. Ia merupakan komitmen untuk mencapai garis akhir. Ingatkan apabila kita baca ayat tadi, Ibrani 12 ayat 1, dan apabila kita baca 1 Korintius, kita dalam satu pelarian. Dalam pelarian kita mesti mengakhiri pelarian kita. Kita mesti mencapai garis akhir. There must be commitment to the end. So to commit untuk mengakhiri perjalanan kita, to finish the race, dan finish the race dengan baik. Sentiasa ingat, dalam sepanjang hidup kita ingatlah, kita kena menjauhi daripada dosa, kejar what is good, holiness, righteousness, godliness, dan kita kena bertanding untuk firman kita, untuk iman kita. Itulah tanggungjawab kita. Dan seperti Paulus telah memberitahu kepada Timotius. 2 Timotius bab 4 ayat 7. Apa yang dia nasihatkan kepada Timotius, dia sendiri telah melaksanakannya. Samalah juga dengan kita di gereja. Orang lain lihat kita sebagai Kristian. Mereka di kampung lihat kita, mereka tahu kita ni Kristian. Mereka dekat universiti tahu kita ni Kristian. Mereka di keluarga kita tahu kita ni Kristian. Tapi Kristian sampai akhir hidup kita. Seperti Paulus telah sebut, aku telah mengakhiri pertandingan yang baik. Aku telah mencapai garis akhir. Aku telah memelihara iman. Aku telah memelihara iman. Saya berdoa bahawa tiap-tiap antara kita akan mengakhiri kehidupan kita dan kita boleh sebut, I have fought the good fight. I have finished the race and I have kept the faith. Kamu telah mengenali, seorang kita dapat mengenali a man of God apabila kita lihat dia, cara mana dia menjauhi diri kita, dia sentiasa dalam kehidupan kita, dia daripada dosa. Apabila kita lihat, dia sentiasa mengejari kesucian, kebaikan. Dia sentiasa buat apa yang akan Tuhan nak dia buat. He is always going to pursue what God wants him to do. And you see him, he'll fight for his faith. Sehingga dia mencapai the crown of righteousness yang Tuhan telah berjanji kepada dia. That's the man of God. Dan message kita hari ini, biarlah kita semua menjadi that man of God, supaya semua orang dapat lihat kita sebagai that man of God. Haleluya. Thank you Datuk Thomas atas perkongsian firman Tuhan sebentar tadi. Thank you for joining us and see you all in the next online service. God bless and stay safe. Bye.